Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe. Kerana tombol subscribe itu cuma takbir. Jangan lupa nyalakan loncengnya. Okay guys, jika nak laju macam motor tadi, sahabat-sahabat semua boleh pakai spek Honda EFI spek 56 padu. Jika sahabat nak order barang-barang yang di dalam gambar ini, sahabat boleh terus ke Shopee CDT, terus ke Shopee CDT, type di Shopee cahaya di atas star. King CDT doakan motor sahabat semua laju.